Ambil ni, ambil ni. Ha. Kita dah rancang betul dah. Kita cuma critical tak naik. But memang budget critical naik tapi critical tak naik. Dia kena kenalah bedal. Apa-apa kita boleh buat lagi sekali. Dia ingat dia bagus. Aha, dia ingat dia bagus. Okey, ini defend kita siap up sikit. Bagi dia sakit kepala sikit. Ini aku mau. Okey, bagi dia. Okey, kenapa bagi dia pakai Rocky Feather? So bila Kufu dia buat damage dulu, Kufu dia akan nyawa turun. So kita ada chance nak kalahkan dia serta-merta. Big brain eh. Hampir 100 tahun dah pengalaman main game ni. So boleh. So Kufu ni dia memang sesuai kalau kita train dia untuk apa? Fokus kepada attack speed. Untuk fokus pada speed dia. Okay, naik. Apalah berpuluh-puluh kali main sini. Tapi untunglah experience naik, duit pun dapat. Rezeki. Tower lagi satu tak boleh pergi lah. Tadi dia kata dia boleh pergi salah satu tower je. You only can choose one tower. Dia kata lah. Alah tak mati lagi sikit. Kan mati? Sebab dia ada Rocky Helmet tu. Bagus lah. Rocky Helmet tu berguna. Okay. Kita heal dulu. Sampai mana heal dulu. Okay, Chun. So, dia ukulak crocodile. Krok. Last kali boleh jadi krokodil. Abang, hari ini hari jadi saya. Loh, weh. Selamat hari jadi Amir Akif Podeng yang ke berapa tu? Okey, mungkin kita anggap yang ke 20-an. Moga anda dimurahkan rezeki, diberikan kesihatan yang berpanjangan dan apa lagi ya, dijauhi oleh COVID-19. Amin ya rabbal alamin. Oh, yang ke-10 ah. Oh, selamat hari jadi, selamat hari jadi. Umur 10 tahun darjah berapa? 6. Darjah 5. Really? Betul lah. Darjah 4. Betul. Jenam padah. Jenam 12. Ya, sama jadi no. Moga anda dipanjangkan umur, murah rezeki, diberikan kesihatan dan dijauhi COVID-19. Itu yang kita mau, dijauhi. Oh, maknanya lepas lawan dia ni menang terus tu evolve lah. Nice. Error is terus. See? Baru Kufu aku attack laju first dulu. Sekarang main lah. Si big brain. Pakai Rocky helmet je, tenang buat kerja. Dapat 5000 kot. Amboi, excitednya dia. Okey, evolve cepat sikit, saya nak tengok. Dia ada dua form ke?
Ya silah, kita pergi dari Evo. Baber. Kenapa dia mencarut baber? Nice. Ada dua form lah Izun. Oh nice, tapi tak okey lah, lawa kot. Sudah lawa. Okey lah, antara Pokemon bulk up ni kena ada dah. Ini aku tak mahu lah, Pokemon je. Pokemon je tak nak. Muhammad Amirul Icatudia Maida. Ah, Mama Amirul, selamat datang. Wicked Blow. Ini macam skill style ni. Oh, tu dia, aku tahu dah, style dah. So dia ni fighting duck ni. Behold before your stand Urshifu, sure to be unyielding armor that shield shatter any blade turn against it. It bull, asalnya bull, and it has mastered the style of darkness. Oh yo, beard dark. Kenapa dia kena pakai cakap beard dark? Yes, nice. Oh, legendary ya. Kiranya kalau betul legendary, maknanya dia adalah first fighting legendary Pokemon. Really? Kejap-kejap. Ya. Adamant atau Jolly. Tapi waktu Urshifu lah dah. Waktu apa? Dia bull by nature. Ability Unseen Fist. Ability dia dah tukar dah. Dah, dia suruh aku jumpa dia. Dia panjang semata-mata untuk apa? Tu aku beritahu. Eh, oh, banyak pakai jarum punya aku. Oh, ni baju yang di dalam. Oh, banyaknya memang tak tertengok pun baju apa yang ada ni. Oh, bagaimana? Fokus share sekejap-kejap. Focus sesh. Okay, jom kita pergi balik. Sebenarnya tak ada apa nampak. Besarnya dia. Okay lah. Nice. Habis lah, adventure, go to your heart content, the gala region is your to explore. So, mostly dah habis lah. Kita hanya kena pergi settle gym ni saja. Okay, tak apa, kita akan pergi sekejap lagi. At least kita pergi level up dulu sikit. Kita lihat level up dulu sikit Urshifu ni. Adakah dia boleh lawan dengan... Dia level 40 lebih kan? Asal boleh kot, level 32 dengan level 40 boleh kot. Main. Kejerung, kau main sini. Oh, nice. One shoot key. Kuat loh ni. Tambah-tambah dia sekok lah ni. Dia spirit banyak sikit lah, 3,000.